qué? Panas menon, masuk lah. Masuk. Ya Allah. Yeah.
ada. Ada abang, ada apa? Strawberry? Hah? Kanan? Min. Minnya. Nah, cuma ada kawan. Hai, beli burger. Cakap beli burger apa? Ya. Beef burger. Hanya minta balik. Beli ice cream. Najma? Najma. Tunggu burger. Ni plate. Okay, thank you. Oh, mak. Buat burger Najma. Jom. Beli sushi? Large roll? Najma mau? Ni lagi mau. Tuna roll. Hello. Beli takoyaki. Okay. Tunjuk Najma. Takoyaki ni. Mana tu tahu lah. Okay. Banyaknya? Okay, cukup. Dah. Ambil lah cuman. RM5. Apa kamu mau? Apa kamu mau? Ini? Ini? Thank you. Okay, thank you. Huh? Ni? Ni. Hey, sila letakkan pinggan. Ni dah rosak.